Cikantin. Ini namanya Arai. My love Arai. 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 Ari, iya gitu. Iya. Ari kok grogi sih? Si Ari. Telur dadar ya udah pada mati. Apa ini kita? Mana? Hai Ki. Hai. Hari ini nyanyi lagu apa ya? Padahal aku selalu tersenyum. Air mataku. Air matamu. Nana. Ada kesedihan. Pulang kerja, terus ada kuah. Kuah ya? Kuah. Mama. I love you. Kuah. Kuah ale oniba. Ale kuah oniba. Stop. What is that, Lucio? Jelly. Yes. Do you like it? Yes. Oh, which color do you like? Which color do you like? Red. The red one? Yes. Do you want to open it? Yes. Now or at home? Please open it. What? Mommy, please open it. Say please. Please. With a smile. With a smile. No, you with a smile. You say please. Yes. With a smile. Smile. Chill. Woohoo!